Masa depan Malaysia makin cerah, 2 bintang Burnley RM88 juta hampiri Harimau Malaya. Namun sebelum meneruskan perbincangan, jangan lupa subscribe, like dan share channel ini supaya anda tidak terlepas sebarang maklumat mengenai pasukan kebangsaan dan Liga Malaysia setiap hari. Dua tonggak penting Burnley FC semakin hampir untuk menyarung jersi Harimau Malaya. Skuad kendalian Pau Marti masih segar dengan kejayaan menjulang Pesta Bola Merdeka 2024 selepas menundukkan Lubnan tempoh hari. Perkhabaran baik diterima oleh Kem Negara apabila Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM, mengesahkan bahawa telah dihubungi oleh pemain Go Ahead Eagles, Mats Dejal. Proses dokumentasi pemain berusia 27 tahun itu difahamkan sudah selesai dan menunggu masa untuk mewakili skuad kebangsaan. Satu lagi khabar baik dikongsikan oleh laman For Future Talents berkenaan dua lagi pemain warisan negara iaitu Joshua Brohil dan juga Zian Fleming. Kedua-dua pemain ini difahamkan sedang menjalani proses dokumentasi bagi membolehkan mereka beraksi buat Harimau Malaya. Brohil yang juga merupakan kapten buat Burnley FC memiliki nilai pasaran setinggi 15 juta euro, RM69 juta dan bakal menjadi pemain paling bernilai Asia Tenggara. Fleming pula baru sahaja menyertai Burnley dinilai pada tanda harga 4.2 juta euro, RM19 juta, memiliki pengalaman luas dan juga merupakan bekas pemain Ajax Amsterdam. Setakat ini, masih tiada pengumuman rasmi daripada FAM berhubung status dua pemain ini dengan harapan besar peminat untuk melihat ia menjadi kenyataan. Silakan berikan tanggapan anda di kolom komentar. Terima kasih.